Dalam satu lagi aksi kumpulan E menyaksikan tuan rumah Kelantan melayan kunjungan pasukan jirannya Terengganu di Stadium Sultan Muhammad IV di Kota Baru. Kelantan yang turut memegang rekod selaku antara pasukan yang tidak pernah tewas sebelum ini bagaimanapun menerima nasib yang serupa dengan UPB My Team. Jaringan pemain Terengganu Zairul Anwar Zailani pada minit ke-36 dah cukup buat skuad penuh itu untuk pulang dengan 3 mata sekaligus memadamkan rekod tanpa kalah Kelantan. Walaupun tuan rumah cuba bangkit pada penghujung babak permainan, kedudukan 1-0 itu terus kekal hingga tamat perlawanan.